Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, so uh, saya akan menerangkan seperti yang saya janjikan, saya akan menerangkan dengan tentang topik 3 iaitu 3.1 dan 3.2 tajuk pengangkutan. Okay, jadi sepanjang video ini pelajar diminta untuk uh, melengkapkan modul masing-masing dari muka surat 47 sampai muka surat 51. Okay, jadi berkaitan dengan bab 3 pengangkutan, Sebelum saya menerangkan tentang tajuk ini, pelajar perlu ingat semula tentang tajuk bab 2 iaitu respirasi di mana uh, oksigen akan masuk dalam paru-paru uh, iaitu pada ruangan alveolus kemudian berlaku resapan gas oksigen ke dalam sel darah merah dan sel darah merah membawa oksigen Uh, melalui kapilari darah sampai ke sel-sel badan Seperti pada video ini Video ni saya dah tayangkan So harap ni pelajar masih ingat lah Okay, dan seperti yang kamu boleh lihat Dari paru-paru Dari paru-paru sel darah merah akan bawa oksigen sampai ke jantung dan dari jantung akan pamkan darah yang ada oksigen dalam darah ada oksigen pergi ke sel badan manusia dan pada sel badan manusia semua bahagian badan manusia akan menggunakan oksigen tersebut untuk proses-proses badan dan akan menghasilkan gas karbon dioksida Kemudian, gas karbon dioksida dari manusia ini akan masuk semula dalam sel darah merah dan akan dibawa, akan diangkut. Ha, itulah namanya dia pengangkutan. Diangkut ke dalam jantung dan dari jantung akan pam semula darah yang ada gas karbon dioksida ini masuk ke dalam paru-paru dan akhir sekali pada paru-paru gas karbon dioksida akan keluar dan itu yang kamu panggil sebagai hembus nafas. Jadi sekarang kita akan tengok macam mana proses darah ini diangkut ke seluruh badan mengikut organisma-organisma tertentu. Okey, kita akan belajar macam mana perkara itu berlaku. So pertama sekali belajar rujuk buku surat 47 pada modul masing-masing. So kita nak belajar macam mana cara Sistem pengangkutan dalam organisma Bukan manusia je ya Pada semua-semua benda hidup yang ada dekat dunia ni Okay Kalau tengok pada gambar soalan nombor 1 Gariskan isi penting soalan Organisma ringkas namanya adalah Paramecium Ini adalah uh, Kamu dah belajar masa form 1 Okay namanya adalah paramecium So kalau kamu tengok anak panah ni Senang je oksigen masuk, nutrien masuk, karbon dioksida keluar. Asas ha, mudah itu, sesimpel itu. Okey? Jadi ini kita panggil sebagai sistem pengangkutan yang ringkas. Ringkas je, masuk, keluar. Masuk, keluar. Oksigen masuk, karbon dioksida keluar. Okey? Jadi, kadang ini kita panggil dia sebagai sistem pengangkutan ringkas. Ataupun kalau tengok pada soalan nombor satu, adakah mempunyai sistem pengangkutan yang khusus, uh, khusus maksudnya spesifik, yang lebih detail? Okey, adakah paramecium ini mempunyai sistem yang uh, detail, yang lengkap, yang uh, banyak perkara yang berlaku dekat situ? Tidak. Okey, sebab sekadar berlaku resapan masuk, berlaku resapan keluar. So jawapan nombor satu jawapannya adalah tidak apa cikgu tulis kat sini. Ha, ah, tulislah cantik-cantik. Korang pun faham kan masalah yang cikgu alami selalunya. Kalau nak guna uh, nak tulis-tulis pada board saya ni. Alright so sorry. So saya harap kamu faham dan dapat tulis dengan baiklah. Okay seterusnya soalan nombor dua. Namakan proses pengangkutan bahan. Namakan proses. Apakah proses pengangkutan? Okey, tadi saya dah sebutkan. Macam mana cara oksigen masuk? Macam mana cara nutrien masuk? Macam mana cara karbon dioksida keluar adalah melalui satu proses yang dipanggil sebagai resapan. Alright resapan pun kamu dah belajar masa tajuk tingkatan satu ya. Macam mana berlakunya resapan boleh rujuk balik tajuk ke surat. Nama tajuk form one. Okey. Soalan nombor dua. Okey. So, gariskan perkataan organisma kompleks. Apa maksud organisma kompleks? Maksudnya organisma ni ada banyak sel dalam badan dia. Okey. Ataupun multisel. Banyak sel dalam manusia, banyak sel dalam haiwan. Kamu pun dah belajar masa tingkatan satu. Kenapa kita panggil dia sebagai multi Okey, soalan A. Adakah mempunyai sistem pengangkutan yang khusus? Jadi confirm kalau dia banyak sel dalam organisma bermaksud sistem pengangkutannya adalah khusus. So jawapan dia, ya. Yeah. Dia ada satu sistem yang dipanggil sistem pengangkutan. Okey, soalan dua. Bagaimana sistem pengangkutan berfungsi? Berfungsi. Gariskan perkataan berfungsi. So, sistem pengangkutan yang khusus, dia bawa masuk apa? Oksigen. Dan juga nutrien. Ke semua sel badan. Dan singkirkan bahan kumuh dari semua sel ke luar daripada badan. Jadi ya, keadaan macam lah yang kita panggil sebagai sistem pengangkutan yang khusus sebab itu kamu belajar tajuknya adalah sistem pengangkutan. Dia ada satu sistem, satu kaedah, satu cara untuk bawa oksigen dan nutrien dan untuk keluarkan bahan kumuh. Okey, jadi seterusnya saya nak pelajar untuk tengok muka surat 50. Ha, jauh perginya. Saya skip sikit. Tak skip lah. Saya kedepankan dahulu muka surat 50. Tengok pada soalan D. Untuk soalan D. Ha, sebab ini yang kamu baru belajar itu pada bab 2. Dan baru je tadi saya tunjukkan aa, paparan video tadi kan macam mana dari paru-paru, dari paru-paru, darah yang ada oksigen dari paru-paru masuk ke dalam jantung. Kemudian bawa lagi oksigen sampai kepada sel-sel badan. ini semua kawasan yang darah yang ada Oksigenlah darah yang ada oksigen uh, bergerak daripada paru-paru ke jantung ke sel dalam badan kemudian dari badan, dari sel badan uh, masuk balik semula ke dalam jantung dan masuk balik ke dalam paru-paru membawa gas karbon dioksida dan karbon dioksida keluar semula daripada badan semasa kamu hembus nafas. Benda ni dah diulang banyak kali sangat. Okey. Dalam keadaan di mana uh, darah yang bawa karbon dioksida ni kita panggil dia sebagai darah terdioksigen. Okey, so ini kita dah belajar. So apa yang berlaku dekat sini? So saya jelaskan baik-baik. Okey. Dari paru-paru darah masuk jantung pada ruangan jantung dekat sini kalau tengok ya ada ruang atas, ruang bawah, kemudian dia akan keluar dan masuk pula ke sel badan. so, pada jantung ada berapa ruangan pada jantung? Okey, so kalau tengok kat sini bahagian atas nama dia atrium, bahagian bawah nama dia ventricle. Ini sebelah kanan, sebelah kiri pun ada bahagian nama atrium, ada bahagian nama ventricle. Okey, jadi ada berapa atrium? Ada dua atrium, ada berapa ventrikel? Ada dua ventrikel. Ha, kompleks sangat ya eh jantung manusia ni. Sebab tu jaga jantung dengan baik-baik. Jadi, ha, ini yang saya akan fokuskan dahulu iaitu tentang jantung pada manusia. Untuk itu, saya minta pelajar untuk buka muka surat 48 dan 49 untuk kita sama-sama tengok tentang bahagian jantung pada manusia dan jangan risau saya akan bantu bagi cara mudah untuk ingat untuk hafal. Okey, tadi uh, kalau kamu tengok pada bahagian jantung manusia ada dua bahagian atrium dan dua bahagian uh, ventricle. So atrium bahagian yang mana? Atrium bahagian uh, atas. Saya warnakan sikit. Alright. So saya dah warnakan Nah, ini adalah untuk soalan B. Okey, namanya, nampak ni bahagian atas. Namanya adalah atrium kanan. Dan ini juga bahagian atas. Namanya adalah atrium kiri. So, kalau kamu tengok eh, tangan kanan kamu dekat sebelah sini. Tangan kiri kamu dekat sebelah sini tapi pada jantung untuk kita labelkan Bahagian B ini adalah bahagian uh, kanan dan bahagian J ini kita panggil sebagai atrium kiri. Dan seterusnya bahagian yang saya warnakan hijau ni pula ini adalah bahagian bawah jantung uh, dan dipanggil sebagai ventricle. So ventricle ada dua juga. Bahagian sebelah kanan dan bahagian sebelah kiri. Jadi soalan E, ventricle kanan. Bahagian soalan M adalah ventricle kiri. Seterusnya, tengok pada bahagian yang saya warnakan biru ini. So dia macam laluan, macam pintu. Nampak eh? Dia macam pintu. Laluan. Kita panggil dia sebagai injap. So ada empat jenis injap tapi dua injap nama dia sama, dua lagi injap nama dia lain. Okay, so kita tengok ini C daripada atrium kanan pergi ventrikel kanan tengah-tengah ni namanya adalah injap tricuspid. Injap tricuspid. Jadi C jawapan dia adalah injap tricuspid. Kemudian pergi dekat sini dari atrium juga bahagian atas pergi ke bawah atrium pergi ventricle, so tengah-tengah ini adalah bahagian yang kita panggil sebagai injap b cuspi okey b cuspid so K adalah injap b cuspid seterusnya untuk l ni soalan l tengok l baik-baik l dekat sini dan juga untuk bahagian antara ventricle nak keluar dekat sini tapi dia tak labelkan pada soalan eh. Dua-dua ha, bahagian sini atas ni untuk soalan L sebenarnya dia adalah dipanggil sebagai injap sabit. Namanya adalah injap sabit. Seterusnya bahagian tengah-tengah ni yang saya warnakan biru ni ini adalah pembahagi dua eh memisahkan jantung kiri dan jantung kanan untuk elakkan darah bercampur so namanya adalah septum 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 jadi F adalah septum. Okey selesai berkaitan dengan bahagian dalam jantung. Iaitu bahagian injak dan juga pembahagi jantung Sekarang kita akan pergi kepada aa, bahagian salur-salur darah Dekat bahagian atas ni Alright Untuk seterusnya Kamu tengok sini saya warnakan biru kat sini Supaya kamu nampak eh So kalau tengok anak panah, anak panah masuk Ini pun anak panah masuk Maksudnya darah masuk dalam jantung pada ruangan A dia mesti bermula dekat A ni untuk A namanya adalah vena cava vena cava dan untuk J darah masuk juga daripada paru-paru okey darah dari paru-paru masuk ikut sini J namanya adalah um oh sorry sorry bukan J lah I alamak cikgu I okay I adalah bahagian yang dipanggil sebagai vena pulmonari